Kucai lama. Enam kawasan di ibu negara dilanda banjir kilat pada petang Isnin, menurut info trafik Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, DBKL, menerusi ciapan di laman Twitter rasminya hari ini. Setakat ini, enam kawasan yang dilanda banjir kilat itu termasuk Terowong Tabung Haji, Terowong Chan Saulin, Jalan Pudu, Jalan Sri Permaisuri, Jalan Tun Razak dan Jalan Pahang. Beberapa laman sosial turut memaparkan keadaan banjir kilat di Jalan Kucai Lama. Trafik Radio Astro turut melaporkan banjir kilat di beberapa kawasan di Lembah Klang sehubungan hujan lebat berterusan sejak tengah hari Isnin. Pengguna jalan raya dinasihatkan untuk mengambil langkah berhati-hati. Pusat Kawalan Smart dalam satu perkongsian terbaru di Twitter rasminya berkata air Sungai Klang dan Sungai Ampang telah dilencongkan ke kolam takungan Berembang, Kampung Berembang di ibu negara.